Cara pasang plug and play dekat bawah OBD, bawah steering kereta ada Bawah dashboard ada satu tu. Cucuk je. Encik siapa tanya saya cara pasang. Seketul ijam. Cucuk sahaja. Okey. Ni beg nombor 2. Barang baru. Okey. Wajah Campro. Siapa tanya wajah. Wajah Campro sahaja boleh. Beza baru boleh. Tak ada masalah nak pakai. Contoh beg nombor 2 ni boleh. Oh, diskaun dah habis Kejap Okey, apa lagi soalan? Bang, saya punya DMX single. Boleh tak pakai? Boleh 1 sampai 4. Vigo tak boleh. Arifin. Vigo cannot Vigo tak boleh pakai. Kenapa bang? Tak tahu. Tapi Vigo tak support. Okay, take note cara pasang plug and play dekat bawah steering kita abang. Ni, dekat bawah ni je. Plug and play, cucuk je. Bawah dashboard ni. Okay? Cucuk situ je. Dekat video saya ada ni lah. Cara-cara pasang, jangan risau. Okay, so sama je bang, sama je OBD saya ni. Okay.